kepada semua penduduk. Southern Volunteers Majlis Bandar Iskandar Puteri akan melaksanakan program pendaftaran vaksin negeri Johor peringkat MBIP di Taman Pulai Utama dan Taman Seri Pulai Perdana pada hari esok, Ahad 11 Julai 2021 mulai jam 9 pagi hingga jam 3 petang. Kami ada menganjurkan pendaftaran vaksin di Taman Pulai Utama dan juga di Taman Pulai Perdana. Untuk makluman, di Taman Pulai Perdana akan berlangsung di lokasi akan kami adakan di lokasi kawasan Pusal Jalan 9 Suruh 8. Dan untuk makluman juga di Pulai Utama di mana lokasi kaunter daftar akan diadakan di laman komuniti Jalan Pulai 45. Dan saya mohon kepada penduduk kawasan sekitar supaya manfaatkan besok untuk hadir dan luangkan sedikit masa untuk kita sama-sama membantu melawan pandemik COVID-19 ini. Khidmat ini dibawakan oleh Pejabat Penerangan Daerah Johor Bahru dengan kerjasama Majlis Bandar Iskandar Puteri dan Southern Volunteers MBIP. Untuk itu, saya juga terima kasih kepada Jabatan Penerangan Malaysia dan untuk Pejabat Daerah Johor yang membantu kami untuk hebohkan maklumat kepada penduduk sekitar dan supaya besok kita capai target di mana kita untuk boleh dapat peningkatan pada jumlah daftar vaksin.